Balbakol dong ah. Nih tuh main memang bandi ini. Oh, kini. Singapa tahu ya kangennya ha ya nih building namanya tahu. Ya kangen tuh ya nak tang nah. Ibu ya. Nanti dia samsir letakkan. Ikan maiki mengapa bimbing nungji ini? Nungji mu? Kami kat itu bangun, kami kat rumah. Kita kerja di rumah. Awak nak kerja apa punya naik pak? Wah, cik. Bawa. Wih, jalan las. Kalau kau dah bawa. Unun. Sel. Kira mainan di kadang-kadang rong tikulak fresh anu. Mandi kan cocok mah, ngomongan kan cocok mah. Mandi sakat tanah ini. Jadi ini cara aja. Anhang mandi thai kat ke bahasa tarik bahasa. Ini mah. Mi bet, mi bang. Mi jam. Mi jam nah. Rubol nak cuma rubol filan tak saya. Tren apa? Rubol kali kredit kali runa nampingin hanya ini. Oh ya rumah sini kat kamu. Si grek kat ini tak kimi mangrang tak cuma iba. Sungguh deh. Kopi ni kau mangrang tak cuma ini bumbu. Mong nak khat mba mak jadi ni cinta mak jadi banyak pinjaman nanti pinjai Jakshu narang niki maiba narang mane apun jimu. Mendan sing manca anang imak sumba. Nura mai muka. Imang misal caram mah. Imang misal caram. Oh iya nak caya mo. Imang misal caram. Jepun jadi. Imang misal caram. Iya dia. Kau cakap ni cakap nak cengap tu ha? Kulit pedih kau tinjuk. Yo, macam mana nak tak sih dan tak sih apa tu? Ya, jom kita pergi kalah ketemu ni.
Пол грипп так иха. Погиб с кепра, мама мандык кепра. Гумлара дари рара раман. Именно та очка. Мати он кол не нет, брат меня. Не иня му. Мати он кол на. Но кун слитлир кинан бурах димой на ба. Ini nak ibu paman di bawah. Ayuh, jomgen lah. Kau betul bapak ni cakap dia. Kamu, kamu naik, bapak kamu naik bisa. Bisa kan? Ini ramai main orang mah. Kamu betul kau ni jomgen ya. Siapa nak main di mo? Sampai baru cakap tiba. Ya main apa? Dekiniring, dekiniring. Oh ya, mesti tak apa gemuk kan dekiniring na. Licik layau. Nombok pada nombok inga ha. Amzak pada amzak inga ha. Wah, abri nak touch mang abin na. Das celar ada. Macam milaram, apa? Yang last one nukmu, mana tu punya? Macam milaram. Kadik aku ingin hadir sampai non. Jigrik pas jigrik mungkin. Balu aku kalau ikut macam ni, yang dah siap. Sini kat kepala. Hemat. Yang last kepala. Ini dah sini dia kat sini. Sini bu, ambil tu pakcik nak. Pakcik nak. Macam mana? Yang mau balu, mai balu sama mai mengapa? Baru bawa kolor. Oh, rumah orang jauh kat mana bawa dia. Baru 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 Nak ini mana cingat dalde, dalde kari kari pelik mana cingat supa ha, ni mana cingat dalde, dia pun cingat kau ni ex kena, ni ha. Omex. Untuk mo. Hello, Raman. Cinan. Cina
tangan. China nak ni, mai beli mo jelas siapa. You want to ring in that talk? Hey, that little crunch at me, but I eat a chicken pizza too. And now I took my lick. Nagimuna, Sakantikon Mutilla, Dani video, dear son. Reven kepada video ini aku nisuna kita. Nasibang channel ko subscribe kali, aru bilal kan ko. Sekebi tunggu. Kita lalu video upload kat cukup nisuna mana kita. Mathela sakan tikon, ya video ko nisuna ingkup sakan tikon.